أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله وبحمده السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله وبحمده السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم أصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم واغفر أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah ke atas junjungan dan kasih hati kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian juga keluarga beliau dan para sahabat. Demikian juga keluarga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, demikian para sahabat serta orang-orang yang senantiasa mengikuti jejak langkah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wassalawatullahi wassalamuhu alaika sayyidi ya Rasulullah. Sebelum kita memulakan kuliah kita atau pengajian kita akan membuka dengan membaca salawat ke atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebanyak 11 kali. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وسلم. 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 اللهم صل على سيدنا محمد وآله وسلم عدد ما وسعه علم الله. Dan insyaAllah kita akan memulakan dengan kitab Mi'rajut Tasyawuf ila Haqa'iqit Tasawuf, karangan daripada Sayyidil Imam Al-Syekh Al-Arif Billah Al-Alim Al-Rabbani Ibnu Ajibah radhiyallahu ta'ala an wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi salihin fid dharain, pada halaman 55 atau muka surat 55. Qala radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi salihin fid dharain Allahumma amin. فالموهوب هو الذي جعله الله فيه غزيرة والمكسوب هو الذي يكسب بالتجارب والرياضات وارتكاب المحسن. قال بعضهم علامة العقل ثلاثة: تقوى الله عز وجل وصدق الحديث وترك ما لا يعني. وقال عليه الصلاة والسلام: ألا وإن من علامات العقل التجافي عن دار الغرور والإنابة إلى دار الخلود والتزود لسكن القبور والتأهب ليوم النشور. وقال بعض الحكماء: خير ما أعطي الإنسان عقل يزجره، فإن لم يكن فحياء يمنعه، فإن لم يكن فمال يستره، فإن لم يكن فصاعقة تحرقه تستريح منه البلاد والعباد. Seterusnya kita akan membahas tentang pembagian akal kecil, seperti mana yang telah dijelaskan pada perjumpaan atau kajian sebelum ini tentang
akal, yang mana akal ini terbahagi menjadi dua jenis. Yang pertama adalah al-aqlul akbar, akal besar. Yang kedua adalah akal kecil. Dan telah diterangkan juga bahwa akal besar adalah akal yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada seseorang yang beriman kepadanya setelah melalui proses penyucian jiwa dan pembersihan hati dari seluruh penyakit-penyakit dan sifat-sifat yang tidak baik. Adapun akal kecil adalah akal yang memang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada seluruh manusia. Nah, di sini beliau menjelaskan tentang pembagian akal kecil. Fal mauhubu huwa alladhi ja'alahu Allahu fi ghazirah, kata beliau. Akal kecil atau pembagian akal kecil yang pertama adalah al-mauhub. Ya. Al-aqlus shaghir, al-asghar, al-mauhub. Al-mauhub namanya. Ya, akal kecil yang namanya al-mauhub. Apa maksud dan pengertian dari al-mauhub? Merupakan akal yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala secara alamiah, secara natural kepada seorang hamba sejak awal. Ya, inilah yang dimaksud dengan akal mauhub. Ya, akal yang memang Allah Subhanahu wa taala berikan semula jadi kepada siapapun daripada hamba-hambanya. Adapun yang kedua adalah wal maqsub huwallazi yuksabu bitajaribi warriyadati wartikabil mahsan atau al mahasin. Qala ba'duhum alamatul aqli thalathatun taqwallahi azza wa jal wa sidqul hadis wa tarku ma la ya'ni. Adapun yang jenis yang kedua yaitu al maqsub. Ya, al maqsub ialah akal kecil yang dapat diperoleh dengan ujian-ujian. Ya, melalui latihan lah. Dan melakukan amalan-amalan yang baik. Ya. Sebagian ulama tasawuf berkata bahwa tanda orang berakal ada 3. Yang dimaksud akal di sini adalah akal maksud. Yang pertama adalah takwa kepada Allah Subhanahu wa taala, ucapan yang jujur dan juga meninggalkan segala perkara yang tidak bermanfaat. Inilah 3 tanda bahwa yang seseorang itu mempunyai akal maksud. Ya, yang pertama adalah dia senantiasa bertakwa kepada Allah, yang kedua adalah jujur dalam ucapan, dan yang ketiga adalah meninggalkan segala sesuatu yang tidak bermanfaat. Seperti mana yang telah disabdakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam suatu hadis, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Satu di antara tanda keelokan ya Islam seseorang hamba manakala dia telah mampu dan berjaya menjauhkan diri daripada perkara-perkara yang tidak bermanfaat. Dan ini juga dikira sebagai tanda yang seorang itu mempunyai akal kecil yang maksub. Ya kan, akal kan terbagi menjadi 2. Yang pertama adalah akal kecil yang dia mauhub, yang semula jadi Allah bagi kepada seluruh manusia. Yang kedua pula adalah al-aqlul asghar al-maksub, yang diusahakan, yang boleh diupayakan, yang boleh dilatih. Ya, misal ada orang yang dibagi oleh Allah Subhanahu wa taala akal, seluruh manusia lah Allah bagi kan. Tapi nampak akal dia tumpul. Ya kan? Manusia dalam memahami atau menghafaz pelajaran ini terbagi menjadi 4. Yang pertama, ada orang yang cepat menghafal dan faham serta cepat lupa, cepat hafaz, cepat lupa. Itu golongan yang pertama. Ya. Yang kedua pula, cepat hafaz, ya, lambat lupa. Oke. Ya kan? Yang ketiga pula, lambat hafaz, cepat lupa. Ya. Yang keempat pula, lambat hafaz, lambat lupa. Nah, itulah 4 pembahagian akal seorang manusia dalam mengingati atau menghafaz ilmu pengetahuan. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, di antara tanda-tanda akal seseorang yang berakal atau seseorang yang berakal ialah menjauhkan diri daripada tipu daya dunia ini. Itu satu di antara tanda yang seorang mempunyai akal yang sempurna. Bila mana dia telah berjaya menjauhkan diri daripada tipu daya dunia.
dunia ini bila mana telah berjaya menipu kita, maka pandangan hati kita akan senantiasa gelap. Sesuatu yang hak akan nampak macam batil. Demikian juga kebalikannya. Na'udzubillah summa na'udzubillah min dzalik. Dan inilah yang banyak berlaku di kalangan manusia akhir zaman ini. Telah terpedaya atau tertipu oleh dunia. Dunia itu bayang-bayang aja. Permainan, senda gurau lah. Seperti mana yang telah dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam beberapa ayat dalam Al-Qur'an, di antaranya wa mal hayatud dunya illa la'ibu wa lahu. Dan tiadalah kehidupan dunia itu kecuali la'ib, permainan, dan lahu, ya, tipu daya. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur dalam ayat yang lain. Dan tiadalah kehidupan dunia itu kecuali sesuatu yang menipu. Nak bukti ke dunia itu menipu? Tengoklah. Kita makan sedap-sedap tapi setakat sampai sini aja. Bila mana dah lalu kat sini dah sama. Ya, antara tom yum yang kita makan, antara nasi kerabu, nasi lemak, sama aja, dah masuk ke bawah itu. Dah melalui kerongkongan kita dah. Maknanya menipu lah. Tapi sebelum kita makan tuh nampak macam luar biasa. Demikian juga yang lainnya. Ya. Patutlah baginda Rasulullah SAW menyebut dunia itu sebagai jifah. Ya. Ad-dunya jifatun wa tullabuha kilab. Hakikat dunia itu adalah bangkai. Yang dimaksud dunia di sini adalah segala sesuatu yang melalaikan daripada dunia. Makanan, minuman, ya kan, kereta kita, duit kita, bila mana melalaikan kita daripada Allah, menghalangi kita daripada menunaikan tugas-tugas penghambaan kita kepada Allah, maka dunia itu dianggap dan dikira sebagai jifah. Jifah itu maknanya bangkai. Wa tullabuha kilab. Dan orang-orang yang mengejar dunia yang melalaikan, yang menyebabkan dia lalai daripada Allah Subhanahu wa taala, dianggap sebagai, mohon maaf lah, ini sabda baginda Rasulullah, nak sebut pun ya, dianggap sebagai anjing-anjing yang kelaparan. Bila mana dunia yang dikejar adalah dunia yang melalaikan. Adapun bila mana dunia yang kita cari itu merupakan dunia yang akan menyebabkan kita boleh melakukan ibadah, ya kan, sebagai wasilah untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, maka tak dikira sebagai jifah, tak dikira sebagai bangkai. Itu yang pertama kata baginda Rasulullah SAW. Di antara tanda-tanda seorang berakal ialah menjauhkan diri daripada tipu daya dunia. Macam mana cara kita untuk menjauhkan diri daripada tipu daya dunia? Mula-mula kita kena mengenali dunia itu apa sebenarnya. Itu yang pertama. Seperti mana saya telah terangkan tadi, bahwa dunia itu adalah tipu daya. Dunia itu adalah permainan dan senda gurau. Yang kedua, kita kena ketahui bahwa dunia bila mana telah masuk dalam hati kita, dia akan mencengkram. Ya, dia akan mengikat, demikian juga akan mengotori hati ini. Na'udzubillah. Dan dunia itu adalah hijab. Dunia juga merupakan makhluk yang paling dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala semenjak dunia itu dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Disebutkan dalam hadis qudsi bahwa setelah Allah Subhanahu wa taala mencipta dunia, ya, semenjak itu Allah Subhanahu wa taala tidak pernah memandang kepada dunia dengan pandangan redha. Bila mana Allah Subhanahu wa taala pandang kepada dunia, maka Allah Subhanahu wa taala memandangnya dengan pandangan kemurkaan. Sebab dunia inilah yang paling banyak menipu dan menjerumuskan hamba-hambanya, ya, ke lembah maksiat dan mukhalafah, pelanggaran syariat. Na'udzubillah tsumma na'udzubillahi min dzalik. Allahu akbar. Seterusnya yang perlu kita ketahui berkenaan dan dunia ini. Dunia ini tidak akan kita bawa mati. Coba kita tengok betapa ramai orang yang kaya raya, kan. Setelah dia meninggal dunia, apa yang dia bawa? 2 helai kain kafan je. Sekaya-kaya apapun dia, setakat itu je, kan. Takkanlah ada orang yang meninggal dunia sebab dia terlalu kaya, kereta pun kena kubur bersama dia, rumah dia, duit dia, tak boleh lah, hukum dia haram. Ya, menguburkan seorang muslim yang meninggal dunia dengan membawa harta benda, hukumnya haram. Sebab itu bukan hak dia, itu adalah hak ahli waris dia. Ya, hak pewaris dia lah, ahli waris dalam bahasa Indonesia, ya kan. Ya, malah, ya, kata para ulama, kalau sekiranya
seorang yang meninggal dunia itu, mohon maaf ini contoh aja, menggunakan gigi palsu daripada emas, yang terbuat daripada emas. Dan keluarga dia tak ingat yang dia itu menggunakan gigi emas. Setelah meninggal dunia ditanam, dikubur bersama gigi emas itu. Maka wajib bagi ahli keluarga untuk menggali kembali dan mengambil emas itu, gigi emas itu, cabut balik, bagi kepada ahli waris dia, sebab itu bukan milik dia. Jadi dunia itu kita tidak bawa mati. Malah dunialah yang akan menarik hati kita nanti, sehingga kita semakin berat melalui perjalanan akhirat. Macam mana agar dunia itu boleh bagi manfaat kepada kita, sama ada di dunia dan di akhirat kelak? Maka cara dia dengan kita tabunglah. Kita tabung di bank akhirat. Kita sedekah, kita infak, demikian juga kita berwakaf, kan? Kita bantulah fakir miskin, orang-orang susah, apatah lagi dalam keadaan seperti yang kita rasai saat ini, kan? Susah, tak ada kerja. Kesian jiran-jiran kita yang miskin, ya. Kita pula banyak simpanan, banyak tabungan, bagilah kepada dia orang. Inilah masa yang paling sesuai. Masa yang paling sesuai lah untuk membantu mereka di saat mereka memang dalam keadaan paling susah. Seperti mana saya dalam bahasa Indonesia salut itu maknanya banggalah dengan apa yang dilakukan oleh diantaranya oleh Ustadz Ebit, Masya Allah. Dalam keadaan seperti ini beliau masih sanggup dengan ikhlas hati membagi bantuan kepada fakir miskin, kepada abang-abang polis, demikian juga kepada pekerja-pekerja ke hospital, ya kan? Itu luar biasa. Moga-moga beliau senantiasa mendapatkan hidayah dan taufik daripada Allah, dan senantiasa dimurahkan rezeki lah, senantiasa sehat walafiat. Beliau di antara ustadz yang banyak mencontohkan akhlak-akhlak mulia kepada kita semua, Masya Allah. Orang berkat, luar biasa. Allah bagi peluang bagi beliau untuk melakukan apa yang tak boleh dilakukan oleh orang lain. Kita sokonglah, kita doakan. Jangan pula kita bully. Ada separuh orang itu bully pula, menghina atau berburuk sangka kepada beliau, cakap cari muka lah, macam-macam dia menuduh dengan tuduhan-tuduhan yang tak sepatutnya lah seorang muslim buat macam itu. Kita kena syukurlah, alhamdulillah. Kalau sekiranya kita tak boleh mengajak atau melakukan kebaikan kepada orang lain, sekurang-kurangnya kita tak menghalang dan tidak menghalau atau menghina orang lain yang melakukan kebaikan. Itu kan yang diajarkan oleh agama kita. Seterusnya kata beliau, yang pertama tadi kan kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menjauhkan diri daripada tipu daya dunia. Yang kedua, kembali kepada negeri keabadian yaitu akhirat. Mempersembahkan seluruh hidup kita ini untuk meraih kebahagiaan akhirat. Kebahagiaan akhirat ini ada dua. Yang pertama adalah menikmati surga dan fasiliti daripada surga itu. Yang kedua adalah mendapatkan kebenaran daripada Allah Subhanahu wa taala untuk memandang wajahnya, untuk melihat keagungan Allah Subhanahu wa taala. Dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala telah pun menyebutkan dua kebahagiaan itu. Lilladzina ahsanul husna wa ziyadah. Setiap orang yang telah menyempurnakan keihsanan dia, maqam ihsan dia akan mendapatkan dua hadiah. Yang pertama adalah al-husna, yaitu surga kenikmatan zahir. Makanan, minuman, bidadari, fasiliti, demikian juga yang lain. Yang kedua pula waziyadah, tambahan. Yang dimaksud dengan tambahan di sini adalah an-nazaru ila wajhihil karim. Di dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala menyebutkan wujuhu yauma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Dan ini yang merupakan kemuncak daripada seluruh nikmat yang Allah akan bagi setakat kepada orang-orang yang mengenali Allah Subhanahu wa taala di dunia ini. Itu yang kedua kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, mencari bekal untuk kehidupan alam kubur. Nantiasa semangat untuk mencari bekal. Salat, puasa, zakat, ibadah-ibadah sunnah dia buat. Ya kan? Persediaan menyambut alam kubur, kehidupan alam kubur.
Yang keempat pula melakukan persediaan menyambut hari kebangkitan. Di hari kebangkitan nanti akan berlaku hisab. Ya kan? Kita akan dihisab, diperhitungkan oleh Allah Subhanahu wa taala atas apapun yang telah kita lakukan di dunia ini, sekecil apapun yang kita lakukan. Wa kana Allahu ala kulli syai'in hasiba. Innallaha ala kulli syai'in hasiba, dalam ayat macam itu. Sungguhnya Allah Subhanahu wa taala akan menghisab seluruh amalan manusia sekecil apapun juga. Dengan terperincilah. Ya, nafas kita, pandangan mata kita, denyut jantung kita, nadi kita, semua akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa yang telah kita buat, ya, apa yang kita lakukan dengan nikmat itu. Seterusnya, ya, kata beliau radhiyallahu taala an, wahalil arwahu qabla al-ashbahi kana laha aqlun am la, والتحقيق أنها كانت لها عقول مقتبسة من العقل الأكبر ولذلك أقرت بالربوبية بل كانت علامة دراكة للأشياء بل كانت علامة bukan alamah, jangan salah baca pula. بل كانت علامة دراكة للأشياء كما قال ابن البناء والمعرفة والإدراك إنما يكونان بالعقل فلما برزت لعالم الأشباه أزال الله منها ذلك العقل الذي هو من العقل الأكبر وأنبت فيها العقل الأصغر عند اجتنان الولد في البطن فما زال ينمو إلى الحلم وقيل إلى 40 سنة فإذا اتصل العبد بالطبيب عالجه حتى يوصله إلى العقل الأكبر ويكون صاحبه ويكون معطوف kepada yang atas tu. Maktub kepada hatta yuwassilahu fayakuna sahibuhu minal awliya'il kibari wabillahi taufiq. Ada satu soalan, kata beliau, adakah ruh mempunyai akal sebelum terciptanya, terwujudnya jasad atau tidak? Ini satu soalan. Adakah ruh telah mempunyai akal? Sama ada akal kecil ke atau akal besar. Ya kan, seperti mana yang telah dijelaskan bahwa akal terbagi menjadi dua. Yang pertama adalah al-aqlul akbar dan yang kedua adalah al-aqlu al-asghar. Ya. Timbul satu soalan. Adakah ruh sudah mempunyai akal sebelum terciptanya atau kewujudan jasad ataukah tidak? Maka jawaban yang benar kata beliau ialah ya, bahwa ruh telah mempunyai akal yang terpancar daripada al-aqlul akbar, akal besar atau akal utama. Jadi ruh di zaman azali itu telah dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala al-aqlul akbar. Ya, al-aqlul akbar. Oleh sebab itu dia berikrar tentang ketuhanan. Maknanya kata beliau, yang berikrar tentang kewujudan dan ketuhanan Allah di alam azali zaman dulu, alamul arwah, adalah ya, ruh yang telah mendapatkan anugerah al-aqlul akbar. Ya, ketika mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Alastu bi rabbikum?" Qalu bala syahidna. Maka yang menjawab qalu bala syahidna itu adalah para arwah ya, yang telah dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala akal besar, istilah dia, al-aqlul al-akbar. Bahkan dahulu sebelum terbungkus jasad, ya, ia lebih pandai, ya, lebih alim. Demikian juga lebih tajam memahami segala sesuatu. Pemahaman dan kealiman akal pada masa itu memang cukup tajam, sangat tajam. Dia boleh menampak seluruh rahasia-rahasia Allah Subhanahu wa taala yang ditajallikan di alamil arwah. Dia boleh nampak semua. Ya kan? Sebab pada masa itu tak ada dunia lagi. Tak ada hijab lagi, tak ada jasad lagi, masih dalam rupa ruh yang darraka dan allamah. Ruh yang pandai sangat, yang cerdik, demikian juga mempunyai kefahaman yang cukup tajam tentang hakikat. Seperti mana yang telah dikatakan oleh Sayyidil Imam Al-Banna ya, radhiyallahu ta'ala an, beliau berkata, ma'rifah dan kefahaman yang tajam hanya dimiliki oleh akal akbar, akal besar. Tatkala terzahir di alam jasad, maka Allah Subhanahu wa taala menghilangkan ma'rifah dan ketajaman itu.
Ya, akal yang dimaksud di sini adalah akal akbar. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menanamkan di dalam jasad itu akal kecil ketika janin telah berada dalam rahim ibu. Maka akal kecil inilah yang senantiasa berkembang sampai dia balik, dan ada yang mengatakan sampai berumur 40 tahun. Ketika mana ruh ini telah terbungkus oleh jasad, di saat kita di dalam rahim ibu kita kan terbungkus oleh jasad, maka akal besar itu Allah ambil dan tukar dengan akal kecil. Tukar dengan akal kecil. Nah, akal kecil inilah yang akan berkembang mengikut perkembangan jasad manusia setelah kelahiran. Nah, kan? Akal besar itu diambil oleh Allah Subhanahu wa taala dan ditukar dengan akal kecil. Nah, akal kecil ini mempunyai peluang untuk bertukar dan berkembang menjadi akal besar. Melalui apa? Melalui mujahadah, melalui ibadah, melalui jalan zikir, melalui jalan penyucian dan pembersihan jiwa. Dan selalunya, kata beliau, kesempurnaan akal besar seseorang bagi seseorang yang melakukan mujahadah dan usaha untuk membersihkan dan menyucikan ruh daripada kesan-kesan keduniaan dan jasad, tuntutan jasad, selalunya sempurna pada umur 40 tahun. 40 tahun. Oleh sebab itu, baginda Rasulullah SAW diangkat sebagai seorang nabi di masa beliau berumur 40 tahun sebagai contoh bagi umat. Bukan bermakna baginda Rasulullah SAW mendapatkan gelaran ketika mana beliau berumur 40 tahun, tak. Baginda Rasulullah SAW telah pun menjadi nabi dan rasul semenjak diazali lagi. Suatu masa seorang sahabat bertanya kepada baginda Rasulullah SAW, "Ya Rasulullah, di manakah engkau ketika mana Adam dicipta?" Kata baginda Rasulullah SAW, "Kuntu nabiyan wa Adamu bainat tin." Ya. Sesungguhnya saya telah menjadi nabi ketika mana Nabi Adam masih lagi dalam rupa, dalam bentuk tanah. Ya kan? Jadi baginda Rasulullah SAW telah menjadi nabi dan rasul sejak di alamul arwah lagi. Adapun ketika mana beliau diangkat sebagai nabi dan rasul di dunia ini, dirasmikanlah ya, dalam kehidupan dunia ini, beliau ketika itu berumur 40 tahun sebagai pengajaran dan iktibar bagi umat-umat beliau ya, yang menjelaskan bahwa selalunya seseorang itu matang ya, demikian juga kukuh dalam ma'rifah ketika mana, dan dewasalah ketika mana dia berumur 40 tahun. Selalunya macam itu. Walaupun memang ada di antara para ulama dan para aulia yang telah menjadi wali-wali besar sebelum berumur 40 tahun. Tapi selalunya baginda Rasulullah SAW bagi contoh yang memang selalu berlaku ya, di kalangan manusia biasa. Contoh misal, Sayyidina Al-Imam Nawawi radhiyallahu ta'ala telah menjadi seorang ulama dan wali besar sebelum beliau berumur 35 tahun. Demikian juga Sayyidil Imam Sidi Syekh Ibrahim Ad-Dusuki, seorang ulama besar daripada Mesir, seorang wali kutub lah. Beliau meninggal dunia ketika beliau berumur 35 tahun. Beliau telah menjadi wali besar. Demikian juga Sayyidi Al-Imam Abdul Kabir Al-Kittani ya, seorang ulama besar ya, beliau menjadi wali besar, menjadi ulama besar sebelum beliau berumur 35 tahun. Tapi selalunya seseorang itu matang, selalunya seorang matang pukul rata lah ya, dikala 40 tahun. Jadi akal kecil ini boleh kita latih untuk sampai kepada peringkat akal besar. Maka akal kecil inilah yang senantiasa berkembang sampai dia balik, dan ada yang mengatakan sampai kepada umur 40 tahun. Apabila kemudian dia berjumpa dengan dokter, yang dimaksud dokter di sini adalah mursyid, dokter rohani atau mursyid yang mengobatinya, yang membersihkannya sehingga menyampaikannya kepada akal besar, maka si pemilik akal tersebut akan menjadi golongan wali besar dengan taufik Allah Subhanahu. Jadi boleh diusahakan, janji kita bermujahadah. Masalahnya kita nak tapi kita tak berusaha ya kan? Seterusnya at-tauhid ya.
maksud daripada tauhid dalam istilah tasawuf. At-tauhid wa huwa ala qismain. Tauhidul burhan wa huwa ifradul haqqi bis sifati wal af'ali wal dzati min tariqil burhan. Wa tauhidul iyan wa huwa ifradul haqqi bil wujudi fil azali wal abad. Wa qala al-Imam al-Junaid radhiyallahu ta'ala an wa huwa ma'nan tatmahillu fihi ar-rusum wa tandariju fihi al-ulum wa yakunu Allahu kama lam yazal wa usuluhu khamsatu asya' raf'ul hadath wa ifradul qidam wa hijranul ikhwan wa mufaraqatul awtan wa nisyanu ma alim wa ma jahil. Seterusnya beliau menjelaskan tentang istilah tauhid ya, dalam tasawuf. Kata beliau, tauhid atau pengesaan Allah, ya, mengakui keesaan Allah Subhanahu wa taala terbagi menjadi dua jenis lah. Yang pertama adalah tauhidul burhan, yaitu tauhid yang berasaskan kepada dalil akal, yaitu mengesahkan atau menunggalkan Allah Subhanahu wa taala dan mengenali sifat, perbuatan serta zat Allah Subhanahu wa taala melalui jalan burhan, yaitu dalil dan hujjah. Ini golongan para ulama yang ingin mengenali Allah Subhanahu wa taala melalui jalan dalil, ya, melalui jalan akal. Nah, dia tidak akan boleh sampai kepada hakikat yang sebenar. Dia setakat boleh menampak, menyaksikan, dia mensyuhudkan bayang-bayang daripada ketauhidan yang sebenar. Ya, macam itu. Yang kedua pula tauhidul ayan, yaitu menunggalkan atau mengesahkan Allah Subhanahu wa taala dengan ketunggalan wujud sejak azali sampai selama-lamanya. Al-Imam Al-Junaid radhiyallahu taala anhu berkata, tauhid adalah suatu makna di mana seluruh bayangan makhluk di dalamnya menjadi hilang dan ilmu kerohanian semakin meningkat. Maka yang nampak baginya hanya wujud, ya, ketunggalan Allah Subhanahu wa taala selama-lamanya. Usul atau rukun atau prinsip-prinsip daripada tauhid ayan ini ada 5 kata beliau. Seseorang yang nak sampai kepada tauhid ayan ini, ya, dia kena buat 5 rukun dia. Ya, nak sampai kepada tauhid al-ayan, atau al-iyan, tauhid penyaksian dengan hati, bukan dengan akal, maka dia kena menunaikan 4 rukun dia. Rukun yang pertama, membuang kesan kemakhlukan. Maknanya kita kena buang bayang-bayang makhluk daripada hati kita. Banyak berzikir kepada Allah, banyak beristighfar, bertaubat. Demikian juga membebaskan diri kita daripada keinginan kepada dunia atau selain Allah Subhanahu wa taala. Itu syarat yang pertama, membuang kesan makhluk dari hati. Allah. Seterusnya nampaknya sinar keesaan Allah Subhanahu wa taala yang qadim. Ya, bila mana kita telah bersihkan hati kita, sucikan, maka barulah nampak sinar Allah, sinar kewujudan Allah yang bersifat qadim. Itu sebagai rukun yang kedua. Ya. Yang ketiga kata beliau menjauhkan hati dari kebergantungan kepada manusia. Bergantung kepada suami, kepada istri, kepada anak, kepada harta, kepada sahabat-sahabat. Ya kan? Jangan bergantung. Bukan bermakna jangan berkawan. Kalau berkawan tak ada masalah lah. Ya, yang tak dibenarkan itu adalah bergantung. Ya. Rasa susah hati bila mana kita tak jumpa dengan kawan. Oh, maknanya kita bergantung kepada kawan lah. Kita rasa seronok sangat bila mana kita jumpa dengan kawan kita. Bila mana kita berpisah pula, rasa ada sesuatu yang hilang dari diri kita. Oh, itu maknanya kita bergantung kepada kawan kita, bergantung kepada makhluk yang bernama manusia. Itu tak dibenarkan bagi seseorang yang ingin sampai kepada maqam tauhidul iyan, penyaksian keesaan Allah Subhanahu wa taala dengan hati, dengan jiwa. Allah Akbar. Tidak ketergantungan dengan kampung halaman, tidak ada rasa bergantung kepada kampung halaman. Saya kena duduk kat kampung, saya kena hidup kat kampung je, saya mati pun kena kat kampung. Ya, rasa diri macam apa? Macam terseksa lah, duduk kat luar kampung dia. Sama aja, mana-mana tempat pun adalah bumi Allah kan, sama aja. Nak hidup kat Malaysia ke, nak hidup kat Indonesia ke, nak hidup kat
Bangladesh ke mana-mana pun sama aja. Semuanya adalah bumi Allah Subhanahu wa taala. Kenapa pula kita memilih-milih? Oh, saya kena duduk kat Kelantan lah. Kalau tak duduk kat Kelantan saya terseksa. Saya kena duduk kat Terengganu, macam-macam. Sama aja. Di mana Allah Subhanahu wa taala letak kita kat situ, maka disitulah tempat kita yang sebenar. Tak payah kita nak paksa-paksa diri, nak mencari sesuatu yang menurut kita itulah yang terbaik, walaupun hakikatnya hanya Allah yang tahu. Ya, di dunia ini sama aja. Nak kutub utara ke kutub selatan ke, sama aja. Tak payah kita terlalu memilih-milih kena duduk kat kampung halaman. Saya kena hidup kat kampung halaman. Saya kena mati pun juga kat kampung halaman. Tak payah cakap macam tu. Ada kejaminan kita akan hidup dan mati di kampung halaman? Tak ada jaminan. Berapa ramai kan orang yang punya cadangan. Saya bila mana umur dah 50 tahun dah, saya nak balik kampung. Ya kan? Duit dah banyak dah, nak balik kampung. Nak menghabiskan masa tua kat kampung. Belum lagi tua dah mati dah kat kampung orang lain. Janganlah kita mengatur-ngatur, ikut masuk campurlah urusan Allah Subhanahu wa taala, urusan Allah Subhanahu. Dimanapun kita hidup, itulah yang terbaik bagi diri kita menurut Allah Subhanahu wa taala. Tak payah masuk campur dengan pengurusan Allah Subhanahu. Kita ini hamba, bukan Tuhan. Dan melupakan seluruh apa yang diketahui dan tidak diketahui. Kita melupakan keilmuan kita. Jangan pula kita bawa ilmu kita jumpa dengan Allah. Tak boleh kita bawa ilmu kita jumpa dengan Allah. Tak boleh kita bawa harta kita jumpa dengan Allah. Letak semua harta dan ilmu itu di belakang dan kita bawa, yang kita bawa adalah hati kita yang suci. Nak jumpa dengan Allah, hati kita yang suci. Kita letak seluruh apapun yang kita miliki kat belakang. Ya kan? Kita kena letak di tempat yang aman lah, yang selamat. Dengan cara apa? Kita bantu orang lain, ya kan? Kita infak, sedekah, wakaf, demikian juga yang lain, agar harta benda kita itu selamat dan insya Allah boleh tolong kita di akhirat nanti. Seterusnya kata beliau, kata Sayyidil Imam Ibnu Ajibah radhiyallahu ta'ala an, qultu wal ma'na alladhi tatmahillu fihi ar-rusum huwa zuhuru asrariz zat fa idza waqa'a al-kashfu 'anha bi ghaibati hissil kainat allati hiya awanin, dibuang huruf ya itu, litilkal ma'ani infarada al-haqqu bil wujud wa yakunu fiha ما لم يزل كما كان في الأزل كان الله ولا شيء معه وهو الآن كما كان فيرتفع الحدث وينفرد القدم ويهجر صاحب هذا الذوق جميع الإخوان إلا من يستعين به على ربه ويفارق الأوطان في طلب الحق لأن الهجرة سنة وينسى ما علم وما جهل أي يغيب عنه في جنب الكنز الذي ظفر به. وسئل أيضا رضي الله تعالى عنه عن التوحيد فقال الله أكبر لون الماء لون إنائه. Subhanallah. Seterusnya kata beliau, kata pengarang lah ni, Sidi Ibnu Ajibah radhiyallahu ta'ala an, maksud lenyapnya dalam diri rusum, gambaran-gambaran, atau maksud daripada perkataan Al-Imamul Junaid, hilangnya bayang-bayang kewujudan, ialah munculnya rahasia-rahasia cahaya zat Allah Subhanahu wa taala. Bila mana bayang-bayang kemakhlukan telah sirna dan bersih daripada hati kita, maka cahaya ketuhanan Allah itulah yang akan terpancar di dalam jiwa kita. Ya kan? Seperti mana yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an dalam suratul Isra juz yang ke-15. Wa ja'alna al-laila wan-nahara ayatayn famahawna ayatal lail wa ja'alna ayatan nahari mubsiratan litabtagu fadlan min rabbikum wa lita'lamu adada sinina wal hisab wa kulla syai'in fassalnahu tafsila. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan bahwa tidak akan boleh menyatu antara cahaya dan kegelapan. Bila mana cahaya datang, kegelapan akan hilang. Bila mana cahaya pergi, kegelapan akan datang. Demikian juga dalam diri kita, bila mana kegelapan, bayang-bayang makhluk telah sirna daripada hati kita, maka cahaya ketuhanan itu akan datang menerpa, akan datang menyinari dan terpancar dalam jiwa kita.
Apabila lenyapnya kesan makruh dan pengaruhnya tersebut telah tersingkap oleh tabir hati, maka terasinglah segala kewujudan kecuali bagi Allah Subhanahu wa taala, dan jadilah sesuatu itu senantiasa seperti yang dikehendaki oleh Allah SWT. Baru kita nampak sesuatu itu mengikut hakikat yang sebenar. Tak ada yang wujud bersamanya dan tidak akan berubah selama-lamanya. Allah Subhanahu wa taala wa kana Allahu kata beliau tadi. Kana fil azal kana Allahu wa la syai'a ma'ah wa huwa al-an kama kan. Itulah hakikat tauhid al-iyan di kalangan para sufi atau ahli tasawuf. Kemudian terangkatlah yang baharu dan kekallah Allah Subhanahu wa taala yang maha qadim atau yang sedia ada. Seseorang yang merasaik hal keadaan ini akan senantiasa menjauh daripada pengaruh manusia, kesan-kesan kemakhlukan, kecuali yang dapat menolongnya untuk semakin dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia akan merasa hatinya gersanglah, hatinya risau bila mana bersama orang-orang yang melalaikan dirinya, menyebabkan dia lalai. Tetapi dia merasa bahagia bersama orang-orang yang senantiasa menolong dan membimbingnya untuk semakin dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah tanda yang seseorang ini mendapatkan panggilan daripada Allah Subhanahu wa taala untuk merasai hakikat daripada tauhid al-iyan. Allahu Akbar. Kemudian maksud daripada menjauhkan diri daripada kampung halaman ialah mencari kebenaran, mencari al-haq. Itu maksud daripada menjauhkan diri daripada kampung halaman. Bukan bermakna kita merantau tapi yang kita cari adalah dunia. Kita merantau, kita mencari atau keluar daripada negara kita, kampung kita untuk mencari kebenaran. Kerana hijrah merupakan sunnah dan telah dicontohkan oleh baginda Rasulullah SAW ketika mana beliau meninggalkan kampung halaman beliau. Apa tujuan baginda Rasulullah SAW hijrah? Satu di antara tujuannya agar beliau mengajarkan kepada kita agar kita tidak bergantung kepada tumpah darah kita. Sebab bila mana ada rasa bergantung kepada tumpah darah kita, kepada kampung halaman kita, maka itulah yang akan menjadi hijab dalam jiwa kita, di antara hijab dalam jiwa kita. Allah. Dan kebanyakan para wali-wali besar itu dia orang meninggal dunia bukan di kampung halaman mereka. Sebut ya, misal kata contoh Sidi Abdul Hasan Asy-Syadzili. Beliau bukan lahir di Mesir tapi beliau meninggal dunia di Mesir. Di dekat ada satu kawasan yang bernama Jabal Humaisarah atau Humaisirah. Di dekat Laut Merah. Alhamdulillah saya pernah berziarah kepada beliau pada tahun 2007. Ketika mana beliau sedang menghala ke kota Madinah untuk melakukan haji pada masa itu, beliau meninggal dunia pertengahan jalan. Demikian juga Sayyidi Ibrahim Ad-Dusuki, beliau meninggal di Mesir walaupun asal beliau bukan daripada Mesir. Beliau berasal daripada Maghribi. Demikian juga imam-imam yang lain, Al-Imam Syafi'i radhiyallahu taala an. Demikian juga contoh siapa? Al-Imam Sayyidil Imam Ibnu Athaillah Sakandari. Demikian juga yang lainnya. Al-Imam Suyuti, ya kan? Demikian juga ulama-ulama. Ramailah para wali-wali besar itu meninggal dunia di luar kawasan, bukan di kampung halaman mereka. Di antaranya juga adalah pengarang kitab nih, Sayyidi Syekh Abdul Qadir Isa Al-Halabi. Beliau berasal daripada Halab. Halab itu di Syria. Akan tetapi beliau meninggal dunia di Turki dan makam beliau di Turki. Tapi kalau kita senantiasa bergantung kepada kampung halaman kita, Allah merasa seolah-olah separuh nyawa kita ada ke kampung halaman, maknanya kita masih terbelenggu oleh makhluk atau hijab yang bernama kerinduan kepada kampung halaman. Walaupun sehelai rambut dalam hati kita masih lagi menjadi tempat bergantung hati kita, maka hijab itu masih sedia ada, masih wujud lagi.
Dan kita tak boleh menyaksikan kebesaran Allah, bermusyahadah kepada Allah dengan musyahadah yang sempurna. Buang rasa kebergantungan kepada makhluk tuh, kepada kereta kita, kepada istri kita, kepada anak kita, kepada apapun jua yang kita miliki, kita buang. Semua hijab. Buang daripada hati lah, bukan buang daripada genggaman. Kecuali bila mana sesuatu itu betul-betul telah mengikat, demikian juga memasung hati kita, maka barulah kita buang. Ya, duit itu bagilah kepada orang lain, ya kan? Ya. Selalulah atau rajin-rajinlah bermusafir. Sebab di dalam musafir itulah kita akan merasai pentarbiahan yang sebenar. Ya kan? Kita jauh daripada kampung halaman, jauh daripada keluarga itu, Allah Akbar. Memang berat. Rindu itu berat. Ya, kata satu tajuk apa dia movie lah kayak Indonesia itu. Ya, rindu itu berat. Ya. Jangan rindu itu berat, biar saya saja, katanya maksudnya. Jangan rindu kepada sesuatu apapun kecuali Allah Subhanahu wa taala. Bila mana kita telah mengenal Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar pengenalan dan mencintai Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar cinta, barulah kita dibenarkan untuk mencintai makhluk. Dan ketika itu kita mencintai makhluk karena Allah, sebab kita telah terbebas daripada hijab. Demikian juga alaik dalam jiwa kita. Allah. Adapun maksud melupakan apa-apa yang diketahui dan tidak diketahui adalah tidak terpengaruh dengan apa yang terjadi, melainkan tetap fokus dengan hakikat kejadian, terutama menyangkut hakikat harta benda, keduniaan dan segala kenikmatan. Buanglah seluruh kesan-kesan kebergantungan harta benda dalam jiwa kita. Ilmu, jangan bergantung kepada ilmu, ya kan? Sebab ilmu itu bukan milik kita. Ilmu itu adalah milik Allah. Bergantunglah kepada sang pemilik ilmu, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Beliau Al-Imam Al-Junaid radhiyallahu taala juga ditanya tentang tauhid. Beliau menjawab, warna air ialah warna wadahnya, warna cawan dia, sama dengan warna air yang ada dalam cawan. Maksud daripada perkataan beliau ini radhiyallahu taala bahwa sungguhnya zat yang maha agung pada asalnya ialah latifah nuraniyah, cahaya yang begitu halus dan rahasia yang tersembunyi, yaitu ketika keesaan Allah Subhanahu wa taala terpancar pada keberadaan makhluk atau kepada makhluk dengan segala bentuk rupanya. Maka menjadi berwarnalah cermin makhluk itu dengan warna cahaya Allah Subhanahu wa taala. Maknanya beliau ingin mengajarkan kepada kita tentang satu teori yang diistilahkan dengan teori tajalli. Ada satu kitab khas yang menjelaskan tentang teori tajalli itu. Di antaranya adalah kitab yang dikarang oleh Sayyidil Imam Asy-Syekhul Akbar Sayyidi Ibnu Arabi Al-Hatimi radhiyallahu taala. Beliau mempunyai dan mengajarkan tentang teori tajalli, at-tajalliyat. Perlu kita bacalah itu. Tapi kalau nak baca kitab itu kena di bawah bimbingan seorang mursyid yang benar-benar faham lah. Tak boleh kita baca seorang-seorang, sebab boleh menyebabkan akal kita ini hilang, menjadi gila lah macam itu. Kita tak boleh nak faham dengan akal kita. Kita tak boleh faham seorang-seorang. Kita kena belajar kepada seorang pakar. Allahu Akbar. Maka janganlah maka menjadi berwarnalah cermin makhluk itu dengan warna cahaya itu. Pahamilah hal ini, dan jikapun engkau tidak mampu memahaminya, maka pasrahlah kepada Allah, serahkan kepada ahlinya, serahkan kepada Allah. Jangan pula paksa-paksa diri, apatah lagi menafikan, mengingkari sesuatu yang kita tak boleh faham. Tidak semua apa yang kita tak faham itu adalah sesuatu yang tak wujud. Tidak semua apa yang tidak semua apa yang tak boleh nampak oleh mata kita bermakna tak wujud. Banyak benda yang tak wujud, banyak benda yang tak boleh nampak oleh mata kita, tetapi ianya adalah wujud. Contoh nyawa kita, boleh nampak oleh mata kita, tak boleh nampak, tapi kita yakin yang kita ini ada nyawa kan, walaupun kita tak nampak. Demikian juga angin yang senantiasa kita hidu, yang senantiasa kita hirup tu kan, yang senantiasa keluar masuk daripada rongga hidung kita, tak nampak pun, tapi kita yakin yang angin itu ada dan wujud. Tak ada seorang pun yang menafikan atau mengingkari kewujudan angin. Kalau ada orang yang cakap angin tak ada lah, itu setakat ilusi je, maknanya orang gila, tak ada akal.
Adapun tingkatan-tingkatan tauhid itu tidaklah berpenghujung. Ya, tingkatan tauhid tak berpenghujung. Ya. Di atas tingkatan tauhid masih lagi ada tingkatan. Wa anna ila rabbikal muntaha. Kata para ulama, walaysa littaraqqi intihau. Tak ada penghujung bagi peningkatan tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Semakin mantap tauhid kita, maka akan semakin nampak ada ketauhidan atau tingkatan tauhid yang lebih tinggi dan mulia dibandingkan apa yang telah kita peroleh saat ini. Oleh karena itu kita diajarkan untuk memperbanyak ibadah. Ya, salat kita semakin mantapkan, puasa kita agar ketauhidan kita itu semakin mantap. Sebab tujuan kita beribadah itu agar tauhid kita semakin mantap. Bukan hanya menunaikan kewajiban begitu saja. Jadi ada target-target yang menjadi tujuan kita, yaitu kemantapan dalam tauhid. Ya, banyak di antara kita yang sholatnya mantap tapi tauhidnya rapuh. Ya, kata Allah dalam Al-Quran, serapuh sarang laba-laba. Ya, serapuh sarang laba-laba, ditiup angin sedikit dah. Ya. Ada musibah sedikit, luar biasa. Ya. Macam kayak cacing kepanasan lah. Itu sebagai tanda bahwa tauhid kita rapuh, iman kita rapuh. Ya, perlu kita perbetulkan, perlu kita perbaiki, perlu kita mantapkan lah. Melalui apa? Bukan hanya melalui ilmu, bukan hanya melalui kefahaman, tetapi melalui ibadah, ilmu dan amal, dan di bawah bimbingan seorang guru. Ya, macam itu. Kita ini kebanyakan iman kita rapuh. Kerapuhan iman itu disebabkan oleh beberapa perkara. Di antaranya adalah keilmuan yang kurang. Ya, keilmuan yang dangkal lah istilah kita. Ya. Yang kedua, amal yang kurang, dan yang ketiga adalah latihan yang kurang. Latihan harus ada latihan. Ya kan? Ada orang mempunyai ilmu pengetahuan yang mendalam, tapi kurang latihan. Kayak orang yang pernah belajar tentang teori berenang, tapi kurang latihan. Ikut pertandingan berenang, nggak bisa jadi juara karena apa? Latihannya kurang. Jadi tauhid itu harus senantiasa dilatih. Melalui apa? Melalui cobaan, melalui ujian. Ya, ujian yang terjadi pada saat ini adalah latihan untuk memantapkan ketauhidan kita kepada Allah. Tapi itulah, kita terlalu cengeng kalau dalam bahasa Indonesia. Apa bahasa Melayu? Cengeng itu apa? Sama tak istilah cengeng? Nah, di sini ramai orang Melayu nih. Apa maksud daripada cengeng? Kalau dalam bahasa Indonesia itu cengeng itu apa dalam bahasa Melayu? Hati yang lemah lah. Ada masalah sedikit nangis, seolah-olahnya dia yang paling menderita kat dunia ini. Allah, jangan buat macam tu. Kita tidak akan pernah dewasa kecuali bila mana kita berusaha untuk tegar. Ya. Berusaha untuk bertahan. Paling tidak kita bertahan, itu paling tidak. Sekurang-kurangnya bertahan. Ya. Kalau boleh kita lawan. Ya. Kita lawan rasa cengeng itu. Ya. Jangan manja lah, cengeng manja. Oh iya. Ada masalah sedikit, udah meluah. Ya, kat Facebook, bla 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 bla. Suami saya macam ni, istri saya macam ni, jiran saya macam ni, alah, mertua saya macam ni. Ya. Cengeng sangatlah, rapuh itu orang-orang yang rapuh. Orang yang rapuh tidak layak untuk mendapatkan tingkatan ketauhidan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Contoh sebagai contoh lah. Cawan yang nipis. Cawan nipis itu kan, walaupun ianya terbuat daripada kaca lah. Kita nak letak air yang mendidih misal, tak layak lah, tak sesuai, mesti akan pecah gelas tu. Demikian juga hati kita yang rapuh tu. Bila mana Allah Subhanahu wa taala nak letak tauhid yang tinggi, tauhid yang nilai tauhid yang luhur kan, hancurlah diri kita. Kita tak mampu nak menampung cahaya tauhid. Sebab apa? Hati kita rapuh, hati kita lemah.
Oleh sebab itu, Allah Subhanahu wa taala menurunkan cabaran itu untuk menempa. Menempa itu bukan order. Dalam bahasa Indonesia, bahasa Melayu menempa itu maknanya order, pesan. Melatih. Ya, melatih hati kita untuk menjadi hati yang kukuh, hati yang tegar, hati yang yang sabit lah, agar nilai-nilai tauhid itu ketika mana Allah Subhanahu wa taala dituangkan, ketika mana Allah Subhanahu wa taala menuangkan nilai-nilai tauhid dan cahaya tauhid ke dalam jiwa kita, ke dalam hati kita, kita mampu menampungnya dengan baik. Saya harapkan kepada para sahabat, apa yang berlaku saat ini jadikan sebagai latihan untuk memperkukuh jiwa kita agar layak menjadi tempat Allah Subhanahu wa taala tuang nilai dan cahaya tauhid itu, agar kita tergolong sebagai orang-orang yang bahagia dunia akhirat. Ujian itu setakat Allah bagi kepada orang-orang yang layak untuk mendapatkan kemuliaan. Oleh sebab itu, ketika mana Allah Subhanahu wa taala uji kita, maknanya Allah Subhanahu wa taala ingin menjadikan kita sebagai orang-orang yang layak mendapatkan kemuliaan. Tapi kenapa pula kita cengeng? Ya kan? Kenapa pula kita tiap-tiap hari itu yang kita perbincangkan, corona. Tak ada benda yang lain kan? Tak ada benda yang lain kan? Ya. Buka handset corona, buka Instagram corona, semua corona. Oh, pening kepala kita. Tak ada benda lain yang boleh, tak ada tajuk lain yang boleh kita perbincangkan tentang tauhid, tentang kesabaran, tentang tawakal. Baru betul. Sebab bila mana kita fokus kepada masalah, itulah yang menyebabkan kita lemah. Kalau ada masalah itu, jangan fokus kepada masalah, tetapi fokus kepada solution. Ya, solution lah istilah kita, solusi, makhraj. Ya. Makhraj yang terbaik adalah kembali kepada Allah. Kembali kepada Allah. Lupakan masalah-masalah itu. Sebab masalah itu tidaklah dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai pengikat atau pembelenggu hati kita yang menyebabkan kita semakin jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Janganlah menjadi manusia-manusia yang rapuh. Umur kita ini dah tak tahulah, kita yang tahu kan umur kita berapa. Tak kalah cara kita berfikir, demikian juga hati kita yang telah berumur 30 tahun, 40 tahun, 50 tahun, tak ada perkembangan. Ya kan? Sama dengan quality hati kita di masa kita berumur 10 tahun, 15 tahun. Allahu Akbar. Ruginya kita telah melalui kehidupan yang begitu panjang, banyak pengalaman, tapi kita tak mengambil ibrah dan tidak semakin mengukuhkan, menguatkan hati kita. Jiwa kena kuat. Sebab kita akan melalui kehidupan yang lebih berat dibandingkan kehidupan dunia ini. Mengapa Allah Subhanahu wa taala senantiasa menguji dan mencabar kita di dunia ini? Tujuannya adalah agar kita menjadi hamba-hamba yang kuat, yang mumpunilah dalam bahasa Indonesia. Ya. Sebab apa? Sebab setelah kematian kita nanti, kita akan menghadapi dan melalui kehidupan yang lebih sukar, yang lebih berat. Kehidupan akhirat lebih berat. Kalau kita tak terbiasa menghadapi musibah di dalam dunia ini, apatah lagi kehidupan akhirat nanti. Allahu Akbar. Jadi ujian dan cobaan itu setakat menjadi berharga dan bernilai bagi orang-orang yang layak untuk mendapatkan kemuliaan dan keagungan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Adapun tingkatan-tingkatan tauhid itu tidaklah berpenghujung, karena ia akan terus bertambah menurut kadar tersingkapnya hijab dan peningkatan ma'rifah seorang hamba. Maka di atas tauhid ada tafrid. Di atas tauhid itu ada istilah tafrid, dipanggil tafrid. Yang sesungguhnya tafrid ini lebih luas, lebih dalam dan lebih tinggi dan lebih luhur dibandingkan tauhid. Ini istilah aja, istilah. Walaupun sebenarnya tafrid itu merupakan bagian daripada tauhid, tetapi istilah dia berbeza, bertukarlah. Tauhid terkadang berlaku juga bagi para ahli ilmu zahir dalil, sedangkan manakala tafrid khas bagi golongan ahli zauq, ahli rasa, seorang yang telah sampai kepada kesempurnaan ma'rifah kepada Allah.
Maqam di atas tafrid ialah ya, al-ahadiyah. Demikian juga al-ihad, al-fardaniyah, al-wahdaniyah, dan al-infirad. Oh, banyak istilah dia. Demikianlah tingkatan mereka dalam kekuatan rohani. Al-ahadiyah ialah keesaan Allah Subhanahu wa taala yang maha agung. Al-ihad merupakan masdar atau kata jadian kalau dalam bahasa Indonesia. Kalau dalam bahasa Melayu kata terbitan. Auhada asyai, bila mana telah menjadi satu. Maknanya ya, tak ada dah yang nampak kewujudan mana-mana makhluk kecuali sebagai tanda ya, kewujudan Allah Subhanahu wa taala. Dan al-fardaniyah, demikian juga al-wahidiyah dan al-infirad, maksudnya ialah pengesaan Allah Subhanahu wa taala atas kewujudan hak. Ia hanya dapat berlaku setelah tergambarnya samudra ahadiyah ke atas segala-galanya. Allah. Sehingga tiada yang wujud dan tersisa atau berbaki selain wujud Allah Subhanahu wa taala saja. Yaitu ketika ia telah mengecapi ya, hakikat dan tenggelam ke dalam dasar daripada hakikat itu. Ini tak logik nih, semua tak logik nih. Ya, setakat boleh dirasai oleh seorang yang hatinya bersih, suci daripada ya, keburukan-keburukan. Pemilik makam ini diberi nama al-ifrad atau ya, al-ahad. Al-afrad, bukan al-ifrad, al-afrad atau al-ahad. Dan mereka ini lebih sempurna dibandingkan kutub. Ya, makam mereka lebih tinggi dibandingkan wali kutub. Ya, dalam pengenalan kepada Allah Subhanahu wa taala seperti dikatakan oleh Al-Imam Al-Hatimi radhiyallahu taala an, dan mereka sudah berada dalam pengawalan dan pengendalian Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bishawab. Cukup berat nih. Ya, pengajian kita petang ini tentang apa dia? Istilah tauhid cukup berat. Tapi insyaallah suatu masa nanti kita boleh faham. Insyaallah. Allah. Oke. Seterusnya kita akan baca Haqaiq An-Tasawuf dalam 15 minit lah. Atau dalam ya 20 minit macam tu insyaallah. Bagi para sahabat yang belum mempunyai kitab, boleh download kitab ini, PDF dia, link dia sudah saya hantar ke Facebook saya. Qala radhiyallahu ta'ala an, qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami' awliya'illahi salihin fid dharain Allahumma amin. Masih lagi berbincang atau membincangkan tentang adab ya, seorang guru kepada murid dia. Adab tentang adab zahir, adab batin atau adab hati kepada guru telah pun diterangkan sebelum ini, dan insyaallah kita akan membahas tentang adab zahir bagi setiap murid kepada guru dia insyaallah. Qal wa ammal adabu adh-dhahiratu fahiya awalan ay yuwafiqa shaykhahu amran wa nahyan kamuwafaqatil marid li tabibihi. Thaniyan al yaltazima as-sakinata wal waqar fi majlisihi fala yattaki'u ala shay'in ya'tamiduhu ولا يتساءب ولا ينام ولا يضحك بلا سبب ولا يرفع صوته عليه ولا يتكلم حتى يستأذنه لأن ذلك من عدم المبالاة بالشيخ وعدم الاحترام له ومن صاحب المشايخ بغير أدب واحترام حرم مددهم وثمرات ألحاظهم وبركاتهم. ثالثا المبادرة إلى خدمته بقدر الإمكان faman khadama khudim ya. Seterusnya membahas tentang adab zahir ya, bagi seorang murid kepada syekh dia. Yang pertama kata beliau mengikuti arahan dan menaati gurunya sama ada dalam berupa suruhan maupun tegahan atau larangan. Yaitu seperti pesakit yang senantiasa tunduk dan patuh kepada arahan dokternya. Ya kan? Yang kedua hendaklah senantiasa tenang, waqar. Jangan gelisah dalam bahasa Indonesia. Jangan gopoh-gopoh lah. Tergesa-gesa kalau dalam bahasa Melayu. Ya. Hendaklah senantiasa tenang dan tetap kukuh dalam majelisnya. Jangan yattaki. Yattaki itu bersandar. Jangan bersandar. Wala yatasa'ab. Yatasa'ab itu
dalam bahasa Indonesia menguap. Contoh misal, macam itu di hadapan guru. Jangan buat macam itu, sebab itu su'ul adab. Dalam bahasa Indonesia menguap. Demikian juga kita jangan macam ini di hadapan guru. Ya. Apa di sini? Apa ya? Kalau dalam bahasa Melayu tak silap apa di sini? Tongkat dagu, bertongkat dagu. Jangan. Itu su'ul adab. Jangan tidur, jangan ketawa tanpa sebab, kecuali bila mana syekh cerita tentang sesuatu yang lucu lah. Ya, dan itu pun kita dibenarkan untuk tertawa dengan tetap menjaga adab. Jangan sampai gigi kita kelihatan, apatah lagi sampai batuk-batuk kan. Allahu Akbar. Demikian juga jangan mengangkat suara, jangan bercakap kecuali setelah meminta izin kepada guru terdahulu. Karena perbuatan tersebut seolah-olah tidak menghiraukan atau tidak menghargai syekh dan tidak menghormatinya. Siapa yang bersuhbah dengan syekh tetapi dia tidak beradab dan tidak iltizam, ia akan terhalang daripada mendapat madat, manfaat dan keberkatan daripada guru-gurunya. Macam itu. Bertongkat dagu macam ini. Macam orang yang melamun. Yang ketiga pula, kata beliau, sedia berkhidmat kepada mereka, kepada para mursyid, mengikut kadar kemampuan. Sesiapa yang berkhidmat atau menolong orang lain, maka niscaya dia akan ditolong suatu masa nanti. Faman khadam khudim. Itulah istilah dia. Seterusnya kata beliau yang keempat, dawamu huduri majalisihi fa in kana fi baladin ba'idin fa alayhi ay yukarrira ziyaratahu biqadri al-mustata'. Walidhalika kila ziyaratul murabbi turaqi wa turabbi. Wa inna sadata sufiyata banaw sayrahum ala thalathati usulin al-ijtima'i wal istima'i wal ittiba' wa bidzalika yahsulul intifa'. Khamisan as-sabru ala mawaqifihi at-tarbawiyyati ka jafwatihi wa iradihi ila akhirih allati yuqsadu biha talkhisul muridi min ru'unatihi an-nafsiyyati wa amradihi al-qalbiyyah. Qala Ibnu Hajar radhiyallahu ta'ala an katsirun minan nufusi allati yuradu laha 'adamu at-tawfiq idza ra'at min ustadihi shiddatan fi at-tarbiyati tanfiru anhu wa tarmihi bil qaba'ihi wan naqa'is mimma huwa anhu bari'. فليحذر الموفق من ذلك لأن النفس لا تريد إلا هلاك صاحبها فلا يطعها في الإعراض عن شيخه. سادسا ألا ينقل من كلام الشيخ إلى الناس بقدر أفهامهم وعقولهم لئلا يسيء إلى نفسه وشيخه. وقد قال سيدنا علي كرم الله وجهه ورضي الله تعالى عنه حدثوا الناس بما يعرفون أتحبون أن يكذب الله ورسوله. وهذه الآداب كلها إنما تطلب من المريد الحقيقي الذي يريد الوصول للحضرة الإلهية. وأما المريد المجازي فهو الذي ليس قصده من الدخول مع الصوفية إلا التزيي بزيهم الله أكبر والانتظام في سلك عقدهم. ولهذا لا يلزم بشروط الصحبة ولا بآدابها ومثل هذا له أن ينتقل إلى طريق أخرى ولا حرج عليه كما أن طريق التبرك لا حرج في الانتقال منها إلى غيرها كما هو معروف عند المرشدين وعند المربين والمرشدين. Seterusnya yang keempat, adab yang keempat yang kita kena jaga ketika mana kita sedang bersuhbah atau berguru dengan guru kita, murabbi kita. Senantiasa menghadiri majelis. Senantiasa menghadiri majelis. Jangan malas-malas. Datang guru kita, mursyid kita daripada Mesir, datanglah ke majelis beliau. Jangan pula kita buat benda lain. Sekiranya dia berada di tempat atau negeri yang jauh, maka hendaklah kita senantiasa menziarahi, buat lawatanlah. Sekedar yang termampu. Seperti mana yang dikatakan oleh para ulama, ziaratul murabbi turaqi wa turabbi. Menziarahi atau melawat kepada murabbi kita, mursyid kita akan memberikan peningkatan, demikian juga pentarbiyahan pada diri kita. Sesungguhnya tokoh-tokoh sufi membina sair atau perjalanan mereka dengan 3 usul. Ada 3 usul.
ya, yang menjadi prinsip dalam pentarbiyahan tasawuf. Yang pertama, al-ijtima wal istima wal ittiba wa bidzalika yahsulul intifa. Ya, selalu berkumpul, berhimpun, berjumpa dengan syekh, mendengarkan dan mengikuti nasihat. Dengan demikian akan berhasillah manfaat. Kita akan memperolehi manfaat munafaat. Yang kelima, sabar dengan pendirian gurunya. Ya, dalam pentarbiyahan, ya kan? Contohnya seperti ketegasannya, ketidakhirauannya. Terkadang-kadang guru ini macam cuai kepada kita, ya kan? Jumpa dengan kita seolah-olah dia tak nampak kita, seolah-olah macam sedang marah lah macam itu. Oh, jangan sakit hati. Itu satu di antara kaedah pentarbiyahan yang dilakukan oleh syekh. Nah, bila mana syekh kita cuai kepada kita, dalam bahasa Indonesia cuek, dan kita mampu berbaik sangka kepada syekh kita, maknanya kita telah berjaya ditarbiyah oleh syekh kita untuk menghadapi orang-orang ya yang sekiranya cuai kepada kita, menghina kita, kita pun insya Allah boleh merasa biasa-biasa saja, tak ada masalah. Ya kan? Jadi itu semua tarbiyah lah, semuanya adalah tarbiyah. Ya, pendidikan daripada guru. Allahu Akbar. Yang mana dia bermaksud membersihkan murid daripada kebodohan diri dan penyakit hati. Sayyidil Imam Ibnu Hajar Al-Haytami radhiyallahu taala an telah berkata, banyak jiwa yang tidak mendapat taufik dan hidayah kerana apabila melihat gurunya tegas dalam pentarbiyahan, dia lari daripadanya. Nah, ini banyak berlaku. Ya, guru guna tongkat misal, terus lari. Guru dia tak bagi apa yang dia nak, dia lari. Ya kan? Guru tak cakap kata dia, ya, tak dengar cakap dia lari, cari guru lain. Itu orang yang rugilah. Siapa yang menjadi guru? Guru kita lah yang menjadi guru, bukan kita. Jangan pula kita letak diri kita macam guru kita pula macam murid. Kita nak agar seluruh keinginan kita diikuti oleh guru kita. Maknanya kita letak diri kita sebagai guru kita pula kita letak sebagai murid. Durhaka lah itu, na'udzubillah. Allahu Akbar. Selepas itu dia melontar berbagi keburukan dan kekurangan kepada guru tersebut, sedangkan guru itu tidak seperti apa yang dikatakan. Ya, dia cerita pula, oh syekh itu memang tak sangka lah perangai dia macam tu. Oi, na'udzubillah. Kenapa pula syekh tak buat macam ni? Kenapa? Syekh itu tak faham lah. Syekh itu memang na'udzubillah. Jangan buat macam tu. Itu akan mematikan hati dan juga malah boleh membawa kepada su'ul khatimah, kata Al-Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya. Ya kan? Oleh itu jauhkanlah diri daripada terpedaya ya, dengan tohmaan tersebut kerana nafsu memang ingin membinasakan tuannya. Ya, janganlah taat kepada nafsu untuk tidak menaati guru. Jangan pula kita lebih memilih taat kepada nafsu dibandingkan taat kepada guru. Yang terakhir, yang keenam, tidak memindahkan kalam atau tidak menakal kalam syekh kepada orang lain kecuali mengikut kadar kefahaman orang tersebut. Orang yang mendengar. Jangan pula kita bawa kalam syekh itu, kita cerita pula kepada orang yang tak seberapa paham apa yang dikatakan oleh syekh. Dengan bahasa-bahasa yang tak sesuai oleh akal mereka. Senang kata macam inilah. Kalau kita belum lagi mendapatkan kebenaran daripada syekh untuk menyampaikan apa yang kita dengar daripada syekh, apa yang dicakap oleh syekh, tak payah kita cakap kepada orang lain. Kita simpan je dalam diri kita. Takut-takut nanti kita tersalah cakap pula. Yang menyebabkan orang tersalah faham. Bila mana orang tersalah faham, maka dia akan berburuk sangka kepada guru kita dan juga berburuk sangka kepada kita. Maknanya kitalah yang menjadi sebab orang melakukan dosa. Maknanya kitalah yang mendapat dosa. Ya kan? Ini bertujuan agar diri dan syekhnya tidak disalahfahamkan atau tidak disalah anggap. Sayyidina Ali karamallahu wajhah pernah berkata, hadithun nasa bima ya'rifun atuhibbuna ayyukazzaballahu wa rasuluh. Bercakaplah kamu dengan manusia terhadap perkara yang mereka ketahui, yang mereka fahami, mengikut kadar akal mereka. Adakah kamu suka bahwa Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya didustai? Bila mana kita cakap sesuatu kepada orang lain tidak mengikut kadar kemampuan akal mereka, maka takut-takut mereka akan ingkar dan durhaka kepada Allah Subhanahu wa taala dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disebabkan kerana
ketidakmampuan dan ketidakpandaian kita menyusun ya ayat atau kata yang sesuai dengan kadar kepahaman mereka. Wallahu a'lam bissawab. Cukup sekian yang boleh saya kongsikan pada petang ini. Insyaallah selepas asar nanti kita baca sikit lagi. Ya, seterusnya adabul murid ma'a ikhwanihi. Adab murid bersama rakan-rakannya. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim adada ma wasi'ahu ilmullah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.